Pembinaan negara dan bangsa Malaysia bermula sejak tahun 1957 dan masih berterusan hingga ke hari ini. Oleh itu, dalam episod ini kita akan memberi tumpuan kepada ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka yang menjadi asas pembentukan negara dan bangsa Malaysia. Di penghujung tajuk ini, kita akan dapat mengetahui ciri-ciri pembinaan negara dan bangsa, iaitu konsep negara, konsep bangsa, konsep kerajaan dan maksud perlembagaan. Mengetahui ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka, iaitu wilayah pengaruh, maksud kedaulatan, keunggulan undang-undang, maksud rakyat, lambang-lambang kebesaran dan konsep kerajaan. Dalam episod kali ini, perbincangan topik kita akan menjurus kepada menjawab soalan struktur dan esei. Sejarah perkembangan negara kita memperlihatkan bahawa proses pembinaan negara dan bangsa adalah berasaskan empat ciri utama. Tentunya anda tertanya-tanya, apakah ciri-ciri tersebut? Sebenarnya ada empat ciri utama dalam pembinaan negara dan bangsa, iaitu negara, kerajaan, perlembagaan dan bangsa. Sebelum kita mulakan perbincangan, saya harap anda ingat kembali tips untuk menjawab struktur, esei ringkas dan esei yang dipaparkan di skrin. Apakah yang dimaksudkan dengan negara? Maksud negara ialah wilayah yang mempunyai penduduk, sempadan dan pemerintah yang berwibawa. Negara Malaysia terdiri daripada Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak dan Sabah. Senang kan tulis jawapannya? Anda juga boleh jawab soalan tadi seperti ini. Maksud negara boleh dirujuk kepada institusi pemerintahan yang tersusun. Ia bertanggungjawab melaksanakan keputusan politik serta menguatkuasakan undang-undang dan peraturan kerajaan. Kita teruskan perbincangan kita dengan soalan yang kedua. Apakah ciri-ciri bangsa dalam sesebuah negara? Sekumpulan manusia yang mendiami sesebuah wilayah, mempunyai persamaan dari segi bahasa, adat resam, kesenian dan pengalaman sejarah. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan kerajaan? Maksud kerajaan ialah pemerintah yang menggubal dan melaksanakan dasar sesebuah negara. Kerajaan merujuk kepada tiga badan dalam pemerintahan, iaitu badan perundangan, badan pelaksana dan badan kehakiman. Dan apakah yang dimaksudkan dengan perlembagaan? Jawapannya ialah peraturan tertinggi yang bertulis, didokumenkan, dijadikan rujukan dan panduan untuk mentadbir negara. Tahukah anda, sebenarnya ciri-ciri Kesultanan Melayu Melaka mempunyai banyak persamaan dengan ciri-ciri negara dan bangsa Malaysia pada hari ini. Ciri-ciri itu ialah wilayah berpengaruh, kedaulatan, rakyat, kerajaan, lambang-lambang dan keunggulan undang-undang. Soalan perbincangan kita ialah, bincangkan ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka ialah mempunyai wilayah pengaruh. Rakyat dalam kawasan ini menerima dan memperakui pemerintahan seorang raja. Kesultanan Melayu Melaka mempunyai kawasan lingkungan pengaruh yang luas tanpa ditetapkan sepadannya. Empayarnya meliputi seluruh semenanjung Tanah Melayu dan timur Sumatera seperti Jambi, Indragiri, Siak dan Aru. Selain itu, ciri lain ialah kedaulatan. Kedaulatan merupakan kekuasaan tertinggi terhadap rakyat sesebuah wilayah. Kekuasaan ini tidak boleh dihadkan oleh mana-mana pihak. Kedaulatan juga merujuk kepada kekuasaan yang dimiliki oleh sesebuah negara, iaitu pemerintah. Kedaulatan memastikan sesebuah negara itu bebas daripada pelbagai aspek. Misalnya, campur tangan, paksaan, taklukan atau penjajahan kuasa asing. Macam mana? Anda dapat mengikuti dan memahami penerangan setakat ini? Kita fokus pada ciri seterusnya. Ciri ketiga negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka ialah mempunyai lambang-lambang. Lambang merupakan simbol atau identiti sesebuah negara.
Bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan dan lambang penyatuan negara dan bangsa. Selain itu, kebesaran Sultan juga dilambangkan dengan warna, agama Islam, undang-undang, protokol dan adat istiadat istana. Malah Sultan juga mempunyai alat kebesaran diraja yang merupakan simbol kedaulatan negara dan kerajaan yang memerintah. Contohnya, nobat, tengkolok diraja, cogan agama, gendek diraja, kalung diraja dan pending diraja. Keunggulan undang-undang juga merupakan asas pembentukan negara dan bangsa. Undang-undang dicipta untuk memelihara keamanan dan melindungi rakyat. Ia menentukan struktur kerajaan, kehakiman, bahasa, agama dan kerakyatan yang diterima oleh masyarakat. Zaman Kesultanan Melayu Melaka terdapat dua jenis undang-undang, iaitu Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Ciri kelima negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka ialah mempunyai rakyat. Rakyat merupakan penduduk sesebuah wilayah. Rakyat bertanggungjawab untuk mentaati raja yang memerintah. Ketaatan rakyat dapat dilihat melalui beberapa aspek. Misalnya, sanggup mempertahankan negara, menghadiri adat istiadat kerajaan, mengadakan gotong royong dan kerahan tenaga. Masih ada satu lagi ciri yang kita perlu bincangkan. Apakah ciri tersebut? Ciri akhir negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka ialah mempunyai kerajaan. Kerajaan merupakan badan yang diberi kuasa untuk menguruskan pentadbiran, menjaga keamanan, mempertahankan kedaulatan negara dan menjalinkan hubungan diplomatik dengan negara-negara lain. Pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, sistem pentadbiran menggunakan sistem pembesar empat lipatan. Sultan merupakan pemerintah tertinggi dan dibantu oleh pembesar di peringkat pusat, jajahan, daerah dan kampung. Sistem pemerintahan Kesultanan Melayu Melaka yang kita bincangkan sebentar tadi telah diwarisi oleh negeri-negeri Melayu seperti Johor, Perak dan Pahang. Sebelum kita mengakhiri topik perbincangan, elok kita rumuskan perkara yang telah kita pelajari pada hari ini. Melalui sesi pembelajaran tadi, kita dapat memahami dan mengetahui ciri-ciri pembinaan negara dan bangsa, iaitu konsep negara, konsep bangsa, konsep kerajaan dan maksud perlembagaan. Ciri-ciri dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka iaitu wilayah pengaruh, maksud kedaulatan, keunggulan undang-undang, maksud rakyat, lambang-lambang kebesaran dan konsep kerajaan. Sebelum kita akhiri pembelajaran, suka saya ingatkan bahawa kita mempunyai tanggungjawab yang besar untuk mempertahankan institusi kesultanan yang diwarisi daripada Kesultanan Melayu Melaka. Hingga bertemu lagi dalam episod seterusnya. Jangan lupa ulang kaji.